Okay, cuba kawan-kawan. Ha, kalau anda nak tahu, datang ke Batu Sangka. Batu Sangka. Alhamdulillah. Memang sedap. Okay guys, kita jangan lupa like dan subscribe channel ini ya. Late. Apa? Goreng. Ini goreng. Oh, goreng taruh. Nah. Goreng taruh. Assalamualaikum sahabat-sahabat tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Mesti anda tak sabar lagi untuk dapatkan songkok putra. Raya dah nak dekat. Jadi kalau anda nak dapatkan songkok saya, boleh kontak nombor yang akan saya bagi sebentar saja lagi. Ini kawah apa? Kawah daun. Kopi-kopi dia. Kawah daun. Kawah daun. Ya, kawah daun ni kawan-kawan. So, jom kita cuba. Jom. So, kita akan cuba kawah daun. Okay, sebelah saya ni Rudy, okay? Adik saudara saya daripada Batu Sangka tadi. Indonesia. Indonesia. Love Indonesia. Bakacau dulu dia? Ya, bakacau. So, kawan-kawan boleh tengok. Kawah daun. Kawah. Ada susu bawah dia, ada susu. So kena kacau tu. Alah lah adik. Ini bau dia kawan-kawan, dia agak macam pahit. Bau dia agak macam pahit. Tapi manis. Ha, dia manis. Kalau bau, dia bau pahit. Tapi manis tau. Manis, memang manis. Itulah dia kawah daun. Sedap, memang sedap. Sedap? Sedap. Jadi makannya bagi apa dia? Bagi dia? Ya, nak makan. Jadi menurut adik saudara saya ni, kawan-kawan, makan dia apa ni nama dia? Bakwan. Bakwan. So celup macam tu lah. So celup macam tu kawan-kawan. So kita tengok macam ni celup. Celup macam ni. So kita cuba kawan-kawan. Kalau anda nak tahu, datang ke Batu Sangka. Batu Sangka. Alhamdulillah. Memang sedap. So, memang sedap. Anda kena datang. Kalau anda nak tahu kat mana tempat anda, boleh PM saya tepi. So, kita ada buat travel agency Kapten Alam. Okay, travel agency Kapten Alam. Memang sedap. So, anda tengoklah saya berdua makan dengan adik saya. Terima kasih.